Assalamualaikum dan hello semua. Hari ni kita nak bakar pai bersama buah pear. Jadi jangan lupa panaskan oven. Buah pear ini perlu dikupas kulitnya dan lepas tu potong ya. Sebenarnya lagi mudah jika anda ada buah pear bersaiz kecil. Päärynä Pirakka atau pai pear ini sangat enak. Päärynä maksudnya pear atau pear. Pirakka maksudnya pai dalam bahasa Finlandia atau Finnish. Buangkan bijinya sekali. Jika boleh, buangkan stemnya sekali. Saya terpaksa bagikan kepada kecil-kecilan ya. Kemudian beruskan buah pear tersebut bersama jus lemon. Ini membuatkan buah pear tidak senang untuk bakar dalam oven. Sekarang kita ketepikan buah tersebut. Pukul mentega dan gula bersama. Masukkan telur. Pukul ke semua bahan tersebut. Masukkan tepung gandum dan juga baking powder. Pukul sekali lagi. Biarkan ia menjadi serpihan. Ambil bekas pai yang berukuran 26 diameter. Tekan serpihan pai tadi dalam bekas pai. Letakkan buah pear atas dough.
Jadi sekarang ke semua buah puai atas tu. Panaskan mentega dan gula dalam periuk. Masukkan tepung dan gula vanila. Kacau dalam api yang sederhana. Tuangkan sos tersebut atas buah. Siap sedia untuk dibakar. Pasang timer. Keluarkan daripada oven. Ini dia kita punya Päärynä Pirakka. Anda boleh makan bersama ais krim atau vanila sos.